Soalan pertama, Razi tanya pasal subsidi bersasar, macam mana mekanisme pelaksanaannya, terutamanya orang-orang miskin yang berumur untuk dapat. Kerajaan sekarang di peringkat akhir lah untuk dapatkan kelulusan. Memang kita bincang ni lama, 5-6 bulan saya ingat. Dan kita melalui pelbagai proses untuk memastikan bahawa mekanisme itu benar-benar berlaku adil. Dia ada dua risiko besar. Satu dia panggil inclusion, satu lagi dia panggil exclusion error. Maksudnya orang yang tak patut dapat, tiba-tiba dia dapat. Orang yang patut dapat, tiba-tiba dia tak dapat. Jadi perkara pertama yang kerajaan buat ialah menyediakan pangkalan data yang bersepadu, mekanisme untuk memastikan inclusion error itu diminimalkan. Sebab itu kita pastikan data ini lengkap untuk mereka yang berumur dan kumpulan-kumpulan lain, untuk kita mengurangkan exclusion error. Sebab itu yang dicadangkan kepada kerajaan, saya tak boleh cakap dengan semua lah, kita perlu melalui proses itu. Tapi pada konsepnya, bantuan itu mempunyai dua elemen. Satu elemen yang dipanggil social protection, maksudnya dia tidak bergantung kepada tahap kelayakan berdasarkan pendapatan dan perbelanjaan. Yang itu adalah social protection, lebih ramai akan dapat, termasuklah kumpulan-kumpulan yang kita sebut tadi. Satu lagi ialah yang berdasarkan kepada social assistance, iaitu bergantung kepada kelayakan dari segi pendapatan dan juga perbelanjaan. Dan dengan gabungan kedua-dua ini, satu social protection, satu social assistance, pada dasarnya itu akan dapat memastikan seberapa ramai kumpulan akan mendapat bantuan.